Dan ni kedai bertambah. Lepas tu, dulu JT lama, sekarang ni JT baru. Budak-budak pun ramai lepak-lepak. Yang paling kategori pun lepak Navy. Ha. Orang Melayu biasa ni kurang. Segala persiapan telah diatur sempena pengisytiharan tersebut esok. Acara seumpama itu bukan sahaja mendapat liputan di dalam negara tetapi juga di peringkat antarabangsa melalui majalah Going Places. Pelbagai acara menarik berkonsepkan maritim disediakan untuk...